Umat Islam perlu bersatu menegaskan pendirian syarak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Isu tiga adik-beradik Muslim yang diputuskan oleh Mahkamah Tinggi untuk diserahkan hak jagaan kepada ibunya telah menarik perhatian umum. Salah satu kekeliruan di dalam isu ini adalah hal berkenaan hak penjagaan anak bagi suami isteri yang bercerai, adakah kepada ibunya atau kepada bapanya? Juga bagaimana jika salah seorang dari keduanya tidak beragama Islam? Hukum hak penjagaan anak adalah satu topik yang dibincangkan secara panjang lebar di dalam kitab-kitab fiqh. Mudah jika kedua-dua ibu bapa itu Islam dan tidak ada isu dari segi kemampuan menjaganya, agak mudah untuk diputuskan kerana syarat di dalam isu ini sudah amat jelas. Bagi anak yang belum dapat membezakan yang baik dan buruk, maka hak penjagaan adalah kepada ibu. Bagi yang sudah mumais, anak-anak itu boleh memilih antara ibu atau bapanya. Bagi yang sudah balik, anak-anak itu berhak menentukan sama ada nak duduk di bawah jagaan salah seorang ibu bapanya atau tinggal sendiri. Ada sebahagian ulama membezakan antara anak lelaki dan perempuan bagi yang sudah memais atau balik. Anak perempuan menurut mereka mesti di bawah jagaan ayah kerana ayah adalah wali bagi pernikahannya. Begitulah lebih kurang rangka kasar bagaimana ulama membahaskan topik ini. Masalah akan menjadi sedikit rumit jika kedua-dua ibu bapa ada isu dari segi kemampuan menjaga anak-anak itu. Ini perlukan kepada perincian dan biasanya akan diputuskan oleh mahkamah berdasarkan neraca syarak. Neraca syarak sudah tentunya berbeza dengan neraca mahkamah dan berbeza juga dengan neraca sebahagian anggota masyarakat dari kalangan bukan Islam. Dalam masalah tiga adik-beradik tersebut Timbul pandangan yang mengatakan bahawa si ibu lebih berhak kerana kasih sayang ibu adalah penting bagi tumbesaran anak. Pandangan ini datang sekali dengan dakwaan bahawa kasih ibu tersebut lebih penting dari masa depan agama anak-anak itu. Pandangan ini betul dari satu sudut tetapi bertentangan dari sudut yang lain. Secara ringkas, tumbesaran anak yang paling penting adalah perkembangan pembangunan agamanya. Ini mudah sangat difahami oleh kita sebagai orang Islam. Apa erti kalau seseorang itu pandai, cerdik, sihat, cukup kasih sayang tapi tidak membangun iltizam agamanya? Dari situ sudah tentulah dalam apa juga situasi, tiga adik-beradik tersebut mesti dipastikan membesar terus sebagai orang Islam. Inilah neraca syarat nombor satu di dalam menentukan hak penjagaan bila suami isteri bercerai. Mazhab Syafi'i dan mazhab Hanbali tidak berkompromi di dalam masalah ini. Bagi kedua-dua mazhab ini, jika ibu bukan Islam, maka hak penjagaan itu secara automatik terbatal. Mereka berpegang kepada kaedah, tidak boleh orang kafir itu menguasai orang Islam. Ibu yang bukan Islam tadi sudah tentu akan menentukan sama ada anak-anak itu menutup aurat atau tidak, boleh berpuasa atau tidak, boleh mengaji atau tidak boleh solat atau tidak tidak akan makan hinze dan sebagainya itulah maksud menguasai di dalam hak penjagaan ini dari situ kedua-dua mazhab ini dari awal terus menghalang ibu yang bukan Islam daripada mendapat hak penjagaan anak-anaknya bagi yang berhujah kasih sayang ibu itu penting mungkin mereka mengambil hujah dari mazhab Maliki atau mazhab Hanafi Kedua-dua mazhab ini membenarkan ibu yang bukan Islam memenihara anak-anaknya yang beragama Islam. Atas dasar kasih sayang ibu yang penting untuk tumbesaran anak-anak, mereka membenarkannya. Tetapi adakah mazhab maliki dan Hanafi tidak kisah tentang masa depan agama anak-anak? Sebenarnya kedua-dua mazhab ini meletakkan tumbesaran anak-anak dalam agama Islam sebagai unsur yang terpenting juga. Cuma mereka menyusunnya dalam bentuk yang berbeza dari mazhab Syafi'i dan Hanbali. Berkata ulama di dalam mazhab Hanafi, boleh dipelihara oleh ibu yang bukan Islam, selama mana anak itu tidak mengerti agama atau dibimbangi akan terbiasa dengan kekufuran. Jika berlaku begitu, ketika itu hendaklah anak itu dipisahkan dari ibu bukan Islam itu dan diserahkan kepada sekumpulan orang Muslim. Manakala di sisi ulama maliki pula, jika dibimbangi, anak itu terbiasa dengan kekufuran, anak itu tidak dipisahkan dari ibunya yang bukan Islam tetapi ibu tersebut diletakkan di bawah pengawasan jiran-jirannya yang Muslim. Jika kita memahami perincian setiap mazhab tersebut, dengan mudah kita akan simpulkan bahawa di dalam kes adik-beradik tersebut, tidak ada ruang di dalam mana-mana mazhab untuk menyerahkan anak itu kepada ibunya yang bukan Islam. Niat si ibu dan pihak yang berada di belakang ibu tersebut untuk menukar status agama anak-anak itu adalah amat jelas sekali dan amat konsisten. Umat Islam perlu bersatu menegaskan pendirian syarak. Jangan sesekali berlonggar hingga akhirnya memberikan sokongan secara langsung atau tidak langsung kepada golongan yang cuba untuk mengeluarkan tiga adik-beradik tersebut dari Islam. Perhatikan dalam sebuah ayat yang membawa maksud, ia merayu lagi, Wahai Tuhanku, Demi nikmat-nikmat yang engkau kurniakan kepadaku. Pelihara lah daku, supaya aku tidak akan menjadi penyokong kepada golongan yang bersalah, yakni zalim. Al-Qasas, Ayat 17 Apa pendapat anda tentang isu ini? Jangan lupa komen dan share. Kepada anda yang baru menonton channel Info Politik, sila pertimbangkan untuk subscribe channel ini. Terima kasih kerana menonton.